Al-Fatiha Yang dialu-alukan Pembentang dan juga Pengulas pada pagi ini Yang saya hormati dan yang berusaha Engineer Profesor Dr. Harul Azhar pengarah Kongres pada pagi ini kepada anggota Sekretariat yang telah berusaha begitu lama untuk memastikan kejayaan Kongres pada pagi ini yang diraihkan semua peserta Kongres yang datang dari jauh dan dekat Terima kasih kerana meluangkan masa Pagi Sabtu yang mungkin um, Ada aktiviti lain Namun kesanggupan tuan-tuan Puan-puan datang Ke program pada pagi, pagi, pagi ini Menunjukkan komitmen yang cukup tinggi Untuk melihat Kongres Berlangsung dengan jaya Alhamdulillah Allah berikan kita kekuatan Dan kelapangan untuk datang bagi mendengar pembentangan dan ulasan Daripada mereka yang telah kita jemput pada pagi Hadirin, hadirat yang hormati sekalian Dalam suasana Malaysia yang sedang Dilanda kegawatan ekonomi Rakyat telah mula merasa keperitan GST yang mungkin ramai tak bersedia dalam kebejatan sosial sekarang ini dalam penghakisan akidah yang semakin nyata hari ini kelunturan pendidikan sedar ataupun tidak ada di sana sekelompok pemikir dalam kalangan manusia yang berusaha untuk mencari jalan penyelesaian kepada permasalahan yang sedang dihadapi oleh negara kita sekarang. Falsafah hidup yang mendominasi masyarakat sejak kurun yang ke-19 yang terlalu mementingkan materialistik dengan mengenepikan nilai-nilai moral dan agama telah menghambat manusia ke satu penjuru yang gelap dan hampir hilang pedoman. Saudara dan saudari yang dihormati sekalian, setelah lebih satu abad berlalu, falsafah sekuler ini terbukti gagal. Membawa manusia ke satu tahap kehidupan yang lebih harmoni, aman dan sejahtera. Kita lihat di sekeliling kita sekarang ini, berbagai masalah timbul. Setiap hari ada saja berita pembunuhan buang anak dan hari ini masyarakat Melayu Muslim tidak segan silu merakamkan perbuatan maksiat mereka dan publish di media sosial, Facebook, YouTube dan sebagainya. Saya baru terlihat semalam Sekumpulan anak-anak muda Melayu perempuan yang dengan bangganya merakamkan mereka sedang meminum arak. Dari sebuah negeri yang kita sangkakan cukup uh, dominan pendidikan agamanya. Namun itulah kesan daripada kelunturan pendidikan hari. Aspek yang ditekankan hanya duniawi dan materi hingga melupakan aspek emosi dan spiritual yang sepatutnya memandu manusia mencari cahaya di hujung jalan. Golongan profesional hari ini bergandingan dengan kelompok lain untuk menggembleng keupayaan mereka bagi meningkatkan kualiti kehidupan manusia dalam semua aspek kehidupan. Golongan profesional dikaitkan dengan sikap mereka yang telus sepatutnya berkhidmat berasaskan objektif tugas itu yang sepatutnya dan menggunakan kekuatan ilmu dan kemahiran yang ada pada mereka. Ini peranan golongan profesional. Mereka berhak untuk membuat penilaian sama ada sesuatu sistem itu sesuai ataupun tidak dalam suasana semasa. Kongres Profesional Muslim Semalaysia yang diadakan buat julung kalinya pada pagi ini mengumpulkan para profesional seluruh negara bagi menyuarakan dengan jelasnya kepada seluruh negara aspirasi mereka bahawa Malaysia dan dunia perlu membuka peluang kepada Islam. Bagi memberi penyelesaian kepada pelbagai kemelut yang dihadapi umat sekarang ini. Golongan profesional tidak akan merasa ragu di atas penyertaan mereka melalui kongres ini bersandarkan kepada ilmu yang mereka miliki dan juga sikap profesionalisme mereka. Pada hakikatnya, golongan profesional Muslim percaya sejelas-jelasnya yang hadir hari ini saya yakin ingin dan akan memberi peluang kepada PAS sebagai sebuah organisasi Islam dan politik yang benar-benar committed mengetuai gerakan manusia sejagat untuk membawa kita kepada cara hidup yang Allah reda. Iaitu cara hidup Islam. Melalui kepimpinan ulama' iaitu mereka yang mahir dalam prinsip-prinsip yang digariskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Dan juga dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai teras terpenting dalam memacu kehidupan manusia di muka bumi ini. Kongres kita pada pagi ini adalah satu inisiatif mulia oleh gabungan beberapa buah NGO Muslim se-Malaysia yang beriktizam untuk menjawab persoalan-persoalan berikut yang pertama Bukankah sudah sampai masanya Untuk kita mencari penyelesaian secara Islam Yang kedua Bagaimanakah Cara kita mau penyelesaian Islam dalam masyarakat Yang dikatakan masyarakat majmuk di Malaysia ini Yang menjadi alasan ramai pihak, banyak pihak Untuk tidak bersama dengan Islam Kerana kepercayaan yang begitu Soalan yang ketiga Siapakah yang paling layak membawa penyelesaian Islam ini kepada masyarakat Dan kita juga bertanya apakah maksud profesionalisme Dan siapa yang layak digelar profesional Apakah profesional sesuai untuk semua bidang dan yang paling kita risau hari ini Ialah apabila media masa Sama ada media alternatif Ataupun media arus perdana memomokkan sedang berlakunya pertembungan di antara profesional dengan ulama Terutamanya di dalam Partai Islam Semalaysia Soalnya Adakah itu benar? InsyaAllah ia akan dikupas oleh pengulas-pengulas dan juga pembentang kita pada hari ini. Oleh kerana objektif yang telah diung diungkaikan oleh sekretariat dalam program ini bertujuan untuk menjawab semua persoalan di atas, maka marilah kita tumpukan perhatian kita selama lebih kurang 4 jam selepas ini untuk mendengar pembentangan dan ulasan. Dan kita harapkan kesan daripada program pada hari ini akan membuka minda kita seluas-luasnya. Untuk terus bersama dengan para ulama dan para ilmuan untuk memastikan Islam berada di atas. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alai. Islam mesti memimpin dan bukan dipimpin. Terima kasih saya ucapkan kepada saudara Masdi Zakwan kerana menjemput saya untuk sesi pagi ini kepada semua sekretariat. Semoga usaha kita insya-Allah akan mendatangkan kebaikan kepada kita. Saya tak ingin manjangkan ucapan pada pagi ini kerana kita dah terlewat lebih kurang 45 minit daripada jangkaan asal. Jadi saya ingin mengundang uh, fungsi panel pertama kita untuk naik ke pentas bagi menjemput uh, pembentang uh, kita untuk naik ke pentas. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati majlis pada pagi ini dan mencampakkan kesabaran setinggi-tingginya kepada kita pagi ini untuk terus turut serta sehingga berakhir kongres Bekong dalam jam 3 petang. Untuk peserta yang belum bersarapan, eh, sebenarnya kita sediakan sarapan di luar. Bolehlah ambil dan mungkin letak di untuk menikmati jamuan uh, sehingga selesai majlis kerana kita tak ada, tak ada break kecuali break tengah hari nanti. Eh? Kerana kita, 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 kita tak mau ganggu perjalanan program. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua peserta dan pembentang serta pengulas kerana datang pada pagi ini. Sekali lagi kita berdoa semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kesabaran dan kekuatan untuk bersama dengan profesional dan ulama memimpin negara. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa nasta'in. Salat wa ala anbiya mursalin wa ala alihi ajmain. Alhamdulillah kita diberikan kesempatan untuk bersama-sama dalam kongres profesional muslim pada hari ini dan untuk mulakan kongres kita pada hari ini kita akan mendengar daripada panelis ya dalam sesi yang pertama dan dengan itu saya ingin menjemput tamunya yang berbahagia Profesor Dr. Badli Syam Muhammad Nasir daripada UKM daripada UTM sorry maaf yang keduanya yang bahagia Profesor Muhammad Kazani Abdullah uh, CEO Significant Technologies Sendirian Berhad dan yang ketiga yang mulia Raja Datuk Idris bin Raja Kamarudin untuk mengambil tempat di atas uh, pentas. Uh, sebelum kita memulakan uh, sesi kita yang pertama ni izinkan untuk saya memperkenalkan uh, panelis kita secara ringkas. Yang pertamanya Profesor Dr Badli Syam Muhammad Nasir. Ah uh, Profesor Badli Syam uh, yang berasal daripada Jerantut Pahang. Ah uh, melanjutkan pelajaran di peringkat PhD dan juga Master di Center for Study of Islam and Christian Muslim Relation University of Birmingham. Sekarang ini merupakan seorang profesor di Fakulti Tamadun Islam Universiti Teknologi Malaysia. Beliau merupakan seorang yang sangat aktif dalam bidang kesarjanaan Islam dan juga banyak NGO, banyak menerbitkan artikel, makalah, buku dan sebagainya. Malah pada hari ini, Prof. Badli akan Melan, eh, apa bersama-sama dengan tuan guru presiden untuk melancarkan buku Dinamisma Dakwah Gerakan Islam PAS dan ABIM 2015. Tolong promote ada dengan jualan dekat luar. Seterusnya uh, panelis kita yang kedua Profesor Dr. Muhammad Hazani Abdullah uh, yang sekarang ini CEO Significant technologies yang berhad melanjutkan pelajaran di peringkat PhD dalam fizik bidang sistem komunikasi photonics di Universiti Melaya telah memenangi banyak anugerah yang signifikan sekali sebagai saintis muda negara 2001 saintis cemerlang kementerian selama 4 tahun dan bagi lagi pernah berkhidmat sebagai pensyarah dan profesor di Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga di Universiti Putra Malaysia ya. Dan yang ketiga, uh, panelis kita pada, pada pada pagi ini ialah Yang Mulia Raja Datuk Idris bin Raja Kamarudin, Pengerusi Kumpulan Perancang Selangor Berhad. Beliau merupakan ahli di the Institute of Financial Services seorang uh, fellow di British Computer Society dan seterusnya seorang fellow juga di Chartered Management Institute UK. Beliau mempunyai pengalaman lebih daripada 30 tahun dalam bidang pengurusan korporat dalam pelbagai syarikat, sama ada syarikat swasta, syarikat senarai awam dan juga syarikat multinasional. Jadi Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT kerana diizinkan untuk bersama-sama dengan panelis kita pada hari ini dan mudah-mudahan Allah SWT memberkati majlis kita nanti Untuk kita sama-sama mendengar dan merungkai beberapa persoalan yang berkaitan dengan Profesional, ulama, gerakan Islam dan Islam sebagai penyelesaian di Malaysia Dalam kita menghadapi kegawatan dan kesusutan dalam masyarakat Jadi tanpa melengahkan masa Sebelum kita menjemput panelis Format kita mudah Kita akan menjemput setiap panelis untuk menyampaikan uh, selama 15 minit seorang seterusnya kita akan menjemput pengulas dan pada pagi ini kita ada dua orang pengulas untuk sesi yang pertama yang pertama ialah Dr. Amran Saleh daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan yang kedua adalah Dr. Suhaini Kadiman daripada Institut Jantung Negara IJN jadi uh, pengulas akan memberi ulasan pada pembentangan dan kita akan selang-selikan dengan soalan dan juga pendapat daripada tuan-tuan uh, dan puan-puan peserta kongres pada pagi ini. Dan insya-Allah kita akan habis dalam masa sekitar satu jam setengah. So tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput panelis yang pertama iaitu Profesor Dr. Badrisham Muhammad Nasir untuk menyampaikan sembahannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد yang saya hormati saudara pengerusi majlis ahli panel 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 pemulas uh, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah kita dapat sama-sama berkumpul dalam Uh, satu uh, majlis perhimpunan kongres yang mana kita akan membincangkan uh, secara asasnya apa yang kita katakan sebagai uh, profesional dan juga ulama yang kalau boleh saya sebab masa tak ada 15 minit kena cepat sikitlah lah eh lah. ha? tu wei tak payah lama-lama mana dia punya tu Ah, okey. Saya pun tak sempat nak baca boleh baca. Baik. Boleh bacalah go through. Ah, ha? satu pendek pendek pendokotomian yang berlaku apabila kita berdepan dengan dua istilah iaitu profesional dan dan ulama. Walaupun kedua-dua kumpulan ini mempunyai perbezaan, persamaan dan juga beberapa perbezaan. Tetapi sejak akhir-akhir ini kita lihat sebagaimana disebut oleh saudara pengurusi tadi, a isu-isu yang melibatkan ketidak apa ni senjangan ataupun apa tu ketidakseragaman di antara dua kumpulan iaitu uh, ulama dan juga dan juga profesional. Baik mungkin ianya kita berdepan dengan satu jangkaan sama ada ianya ber apa ni bermula uh, daripada isu uh, ulama ataupun pengertian ulama dan profesional itu sendiri ataupun mungkin ianya uh, berpunca daripada faktor-faktor lain yang menyebabkan ha berlaku ha, pergeseran ataupun pertentangan ha, di antara ulama ha, dan profesional ataupun profesional dan ulama. Baik jadi fokus ha, untuk saya memulakan perbincangan kita pada hari ini ialah ha, ha, untuk memperkenalkan apa dia pengertian sedikit ha, dan ha, melanjutkan dengan perkembangan ha, yang berlaku ha, dalam konteks profesional dan ulama dan seterusnya pinpoint ke beberapa-beberapa isu. Sebenarnya tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat ke tajuk ni saya rasa saya pun takut, takut kena saman. Sebab adakah kita layak pada hari ini ha, untuk berkumpul di atas nama profesional. Sedangkan dari sudut akta yang ada, ha, profesional ini menunjuk kepada beberapa kumpulan yang diluluskan, yang diiktiraf sebagai profesional body. Antaranya seingat saya ialah accountant, doktor, ha, engineer dan sebagainya lah. Ha? Cumanya bila saya duduk relax-relax, ha, saya duduk tengok gaji pemain-pemain bola Malaysia ni, ada yang RM70,000. 85000. Saya pun pandai main bola. Juga saya tengok dia skor taklah apa bagus sangat kadang-kadang tu. Tapi mereka ni dinamakan sebagai profesional. Pemain profesional yang menerima bayaran yang sangat tinggi. Boleh pula. Kan? Jadi hari ini kalau dia nak saman, dia kena saman pemain bola tu dulu sebab dia tidak ada ha satu kumpulan yang mengatakan bahawa ini adalah kumpulan profesional. Mana yang lain, mana kalau yang lain ha kumpulan amatur main bola amatur. Ha oleh kerana sebab dia dibayar gaji. Ha dia berkemahiran tinggi. Dia khusus dalam bidang dia tak buat kerja lain. Kalau dulu kita tengok waktu dah hari terpaksa kerja dengan PKNS ha untuk main bola. Sekarang ni mana ada orang kerja dengan PKNS dah. Dia kerja untuk bola itu sendiri. Ha sampai kadang-kadang persatuan negeri pun ha berhutang untuk bayar-bayar gaji pemain-pemain. Ha ini nak cerita bagaimana kita berdepan dengan satu istilah yang kita sendiri yang memberi makna Ha walaupun di situ terdapat beberapa pengertian mengikut lunas-lunas perundangan dan sebagainya. Baik Profesional ni ialah saya katakan dia pekerjaan profes. Profesor dia orang yang mahir dalam bidang dia dan dia bekerja dalam bidang itu. Ah ha, Profesional berkaitan dengan bidang profession, kemahiran, ha, kemampuan khusus, ha, laksana apa ni melaksanakan sesuatu melibatkan bayaran ha, sebagai mata pencari bayaran tu saya katakan bayaran tu tinggi ha? ha saya terpaksa go through ni sikit sebab nak nampak akademik kan ha, ciamah sikit dah... Ha, baru ni saya balik daripada kampung orang asli ha, Tok Batin tu minta saya ciamah GST Mungkin sebab saya pakai songkok Songkok tinggi lah gamaknya Jadi saya kata dengan dia macam ni uh, Saya kalau ceramah ni dia lebih daripada sejam ha? Cumanya saya nak tanya Tok Batin lah ha? Kok -kok Tok Batin boleh juga Menjadi penceramah JST Kita selesaikan beberapa isu Saya nak tanya Tok Batin JST ni apa benda Tok Batin JST ni barang naik dia kata Okey, barang naik ni bagus ke tak bagus? Tak bagus lah sebab dia kata Bukan hanya orang miskin Yang kena GST OKU okay, pun kena ha, Kalau macam tu Tok Batin boleh jadi penjamah GST Sudah Saya kalau nak cerita sejam Saya kata saya terpaksa menceritakan Tentang beberapa aspek-aspek teknikal ha, Sama ada dalam konteks apa ni Perbahasan ekonomi Ataupun dari tafsiran Islam Islam itu pun dia ada dua juga Pandangan kan? Ada yang membenarkan GST ha, Dengan syarat-syarat yang ketat Ataupun loose Ada yang awal lagi GST ni haram dah ha, Jadi Lama masa untuk Batin tu Yang pentingnya siqah ha? Siqah oleh kerana siqah kepercayaan dia letak pada saya Sebab saya datang ha? Daripada kapasiti atau kapasiti universiti Jadi dia rasa kok mana pun saya boleh bercakap pasal GST Walaupun bidang kita ni bidang orang asli Kan? Ha, nampak? Dia letak kepercayaan kepada kita Maksudnya kita ni profesional lah Tetapi kita meletakkan kembali kepercayaan itu kepada dia Sebab pada pandangan masyarakat orang asli Tok Batin is most ha? reliable person Untuk dipercayai So dia lebih profesional daripada saya Ha saya kata tak ada masalah tu. Atin untuk bateri hari ni dalam masa beberapa minit tu bateri layak untuk cerita pasal GS, GST. Sebab dia punya point dia adalah itu sebenarnya. Ha? Ha nampak? Okey. Sikitlah pasal orang asli. Okey, ke profesional lah ke upayaan apa ini saya rasa tak ada masalah. Profesional sifat-sifat ini akan di, akan dibahaskan oleh panel kita yang kemudian seterusnya saya tengok ha, dia melihat kepada excellent, high skill, high standard ha, yang ada dalam satu-satu bidang. Baik. Teruskan. Dalam bahasa Arab ni sebut harfiyah, ha? Dia merujuk kepada apa ni satu bidang pekerjaan yang mempunyai uh, skill keprofesionalan yang tinggi, kemahiran yang tinggi yang mereka tu khusus dalam bidang-bidangnya. Dan kalau kita lihat, ha, ini bahasa Inggeris sebagainya iltizam kepada organisasi. Baik. Bila kita bercakap tentang profesionalisme ni ataupun profesional ni dia merujuk kepada badan-badan. Tadi telah saya sebut, saya jelaskan bahawa bagaimana kumpulan-kumpulan ini mewakili badan-badan profesional. Ha, yang saya sebut tadi kan, yang diiktiraf oleh undang-undang. Teruskan. Um, terus Ha, baik. Kalau kita tengok kepada Profesor Kamal Hasan, ha, dia merujuk kepada kesetiaan. Ha? Kesetiaan sebab dia pemain profesional. Ha, dia main untuk apa ni sesuatu tim, dia akan ha, loyal kepada sesuatu tim itu. Ha, dia loyal kepada badan yang ada. Dia terpaksa terikat dengan etika, dengan standard, dengan kemahiran yang ada pada sesuatu sesuatu badan. Job specs dan sebab dan sebagainya. Teruskan. Ha, baik. Ulama. Ha, baik. Apakah dia ulama? Ulama ni bila kita membincangkan ulama, dengan profesional ni ha, nanti kita akan berdepan dengan beberapa isu baik secara umumnya ulama ni kita pergi mudah kita tengok kamus dewan je lah ha, ulama alim ha, ulama ni ha, apa ni ulama apa ni jamak kepada alim orang yang pandai yang ilmu khususnya dalam bidang agama dalam bidang agama ha, cumanya dia ada beberapa apa beberapa aspek ha, kepada ulama ini antaranya ialah ia merupakan waris kepada nabi al ulama warasatul anbiya jadi dia mewakili, dia mewarisi kerja buat Nabi asas kepada Nabi ini, kenabian ini walaupun Nabi ini mempunyai pekerjaan masing-masing. Secara khusus Nabi Daud ada pekerjaan dia tukang besi dan juga Nabi-Nabi yang lain. Ha? Memerintah negara Nabi Sulaiman. Ha? Itu kerja dia lah. Tetapi asas kepada kerja dia itu adalah ilmu agama. Menyampaikan dakwah. Menegakkan Islam, akidah, syariat, akhlak dan sebagainya Itu adalah asas job spec yang ada pada ulama Yang ini diwariskan kepada seluruh ha? Nabi Nabi-Nabi ni -Nabi diwaris Mewariskan pekerjaan ini Kepada ulah ulama ha, Walaupun ulama itu Kemudiannya berkembang ha? Sebagai satu Institusi Dan juga sebagai satu bidang ha? Keprofesionalan Masing-masing ha, Masing-masing ini Kita akan jelaskan ha, Baik Jadi ala pertama sekali Ialah pewaris Nabi-Nabi Pewaris Nabi Maknanya Ilmu agama yang ada Pada Nabi itu Diwarisi oleh ulah oleh ulama ha, Walaupun ada yang mengatakan bahawa ha, Mereka ini alim Mereka ni Faham? Mereka ini tahu sedikit, agama Jadi mereka mendakwa bahawa mereka di, dikatakan sebagai ula ulama Sebab dulu ada seorang doktor dia kata Apa tak ada ulama? Tak ada ulama ni sebab dia alim Dia tahu, dia pandai ha, Jadi kalau macam tu saya pun tahu dalam bidang saya Saya pandai, saya pun boleh juga dikatakan ula ulama Tidak begitu, dia mengkhusus kepada Sebab itu bila kita tengok kepada ciri-ciri yang lebih khusus kepada ulama ni, ha, ni. Ha? Dan walaupun orang itu mempunyai ha? apa tu ilmu pengetahuan alim dalam ilmu agama tetapi masih lagi dikepung diikat dengan ciri yang lain iaitu ulama ini mesti ha? daripada mereka yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia menjaga ha? menjaga standard dia piawaian yang ada pada ulama itu innama innama yahsyallaha min ibadihi al ulama u. ha maknanya di kalangan hamba ni yang paling takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala terdiri daripada ula ulama ulama tidak kitman ha? ulama yang akan bercakap benar qulil haq walau kana ka murra ha? ini beberapa apa ni standard yang ada pada ulama dan standard ini kalau kita lihat kepada apa yang berlaku dalam konteks profesional yang merujuk kepada grup-grup uh, ataupun kumpulan-kumpulan yang telah saya sebutkan tadi ianya tidak mempunyai banyak perbe perbezaan ha dia tidak banyak perbezaan sebenarnya ha cumanya dalam konteks ulama ni asasnya bagi mereka yang memahami agama dan seterusnya ha? mereka merekalah yang ha, comply kepada syarat-syarat yang ada ha, pada standard ulah ulama itu. Itu saya rasa kalau saya syarah pun dia panjang dan tuan-tuan faham. Ha, kita nak bawa terus. Um, dah nak habis ni. 5 minit lagi. Ha, baik. Baik, perkembangan profesional ulama. Ha, yang ni dia akan pergi kepada ha? dia akan leading kepada perkara-perkara yang agak sensitif. Ha, tadi disebut oleh pengurusi bahawa yang menyebabkan dia dikotomi ini ialah disebabkan oleh sekular. Sekular lah yang melakukan pemisahan ini Sekular lah yang berkembang di barat ha? Memisahkan ha, kuasa agama ha, Yang ada dalam masyarakat Kepada mereka-mereka yang Takhasus dalam bidang keduniaan Sekular, sekular, dunia World today, dunia yang ada pada hari ini Dia berlepas dari pertanggungjawab agama Dan apabila berlakunya revolusi industri Ha, Renaissance dan sebagainya Berlakunya perkembangan institusi pekerjaan Yang berbagai-bagai Yang memerlukan kemahiran tinggi Profesional dan sebagainya Maka ha, beberapa ha, beberapa kumpulan pekerjaan ini dianggap sebagai profesional manakala yang dikatakan agama itu ditinggal sebagai ha, personal matters ataupun yang diamalkan oleh padri-padri mereka sahaja yang tidak dianggap sebagai golongan profe profesional itu asasnya ada juga yang mengatakan bahawa sebenarnya dalam Islam ini pun berlaku sekular sejak bermula daripada zaman Muawiyah Hah mereka mengatakan bahawa sebab Muawiyah inilah yang mengasaskan monarki yang sepatutnya monarki ini tidak ada sebelum ini yang adanya khulafah ar-rasyidin khalifah itu sendiri yang mana di dalam khalifah itu terdapat gabungan khalifah itu adalah ulama dan dia juga adalah ha pemerintah pemerintah nampak ini jawahan dia lah dan kemudiannya kemudiannya proses ini berkembang di mana kita melihat ha bagaimana ha, Umar bin Abdul Aziz itu seorang yang mempunyai ciri-ciri ulama yang kemudiannya reform ha, dalam ha, kerajaan apa ni ha, Umayyah dan juga berlaku ha, beberapa reformasi yang dilakukan oleh, oleh, oleh ulama ha, dan seterusnya kita melihat bagaimana perkembangan ilmu ha, di dalam tamadun Islam ini menyebabkan ulama-ulama Islam yang ada asas agama mereka mentakhasus ha, dalam berbagai-bagai bidang ilmu yang melahirkan cendekiawan ataupun scholars Islam ha, sama ada al, al nya, Al-Farabinya Ibn Sina dan, seba, dan sebagainya baik Selanjutnya kita melihat bagaimana penjajahan menyebabkan jurang ha? Eh, yang berlaku apabila mereka memperkenalkan ha, eh, sekular ha, eh, mereka memecah belahkan mereka memecahkan ha, eh, di antara ulama' ha, eh, dengan negara ulama' dengan Ha, mereka yang tخصص dalam bidang-bidang pekerjaan masing-masing. Ha, mereka mengadakan sekolah-sekolah, sekolah-sekolah Inggeris ha, yang menyampingkan sekolah-sekolah agama. Ha, mereka memberi pendidikan kepada anak-anak ha, didik mereka untuk ha, melakukan pekerjaan-pekerjaan yang lebih sokol profesional berbanding ulama-ulama berbanding yang berada di institusi pengajian agama. Di samping juga sikap orang-orang Islam itu sendiri ataupun ulama-ulama ha, Islam itu yang tidak mau menerima reform ataupun ha keterbukaan penerimaan ilmu-ilmu baru ha dalam contoh kita melihat ha, bagaimana berlaku dalam kes ha, kaum muda kaum tua ha, di mana kaum muda memperkenalkan sekolah-sekolah institusi madrasah yang ada di dalamnya ha ilmu-ilmu baru di antaranya ilmu organisasi yang diperkenalkan di Ma'had Hayat Syarif ha dibawa masuk ha dan ini kalau kita tengok penerimaan daripada ulama-ulama soko tradisional pondok dan sebagainya mereka menganggap sebagai satu benda yang baru dan mereka tidak mereka agak reluctant untuk menerima. Dan ini juga berlaku dalam proses reform di Al Azhar. Apabila Al Azhar itu cuba reform kurikulumnya oleh Syekh syeikh Muhammad Abduh, ulama-ulama tradisi dan sebagainya mereka menentang. jadi sukar untuk melakukan kombinasi di antara ilmu-ilmu yang Ha, dipelopori oleh Sarjana Barat yang merupakan sebenarnya ilmu Islam yang hilang yang diambil oleh mereka ha, kepada ha, satu platform yang sepatutnya Islam ha, letak ha, di atas platform ha, untuk memajukan Islam baik, kita lihat bagaimana kebangkitan Islam jadi dalam konteks apa ni saya cerita tadi sejarah tadi, kita melihat bagaimana uh, untuk menyelesaikan masalah ini, ha, kita tengok ada beberapa peristiwa sejarah pertama sekali di Malaysia, kita melihat bagaimana hizbul muslimin itu ditubuhkan untuk memberi laluan kepada golongan tradisional dan juga golongan-golongan yang sokol, moderate ataupun modern ini berada dalam satu jemaah untuk memperjuangkan satu gagasan yang lebih besar iaitu lah kemerdekaan negara Islam dan menjadikan Islam sebagai satu panduan kepada kemerdekaan. Juga berlaku dalam konteks di Indonesia apabila Masyumi itu dilakukan, apabila Masyumi itu ditubuhkan di mana ketuanya Pak Nasir pernah menjadi perdana menteri Indonesia di mana di dalamnya wujud kumpulan-kumpulan Dua, ha, yang agak bertentangan ni Iaitulah ha, Nahdlatul Ulama Yang agak ha, konservatif tradisional ha, Berdepan dengan Muhammadiyah Yang banyak mengemukakan ha, Yang banyak lebih bersikap profesional Yang hari ni kita tengok ha, Banyak hospital-hospital itu didirikan oleh Muhammadiyah di Indonesia Jadi ha, apa ni proses untuk mengharmonikan itu berlaku sejak dahulu. Cuma nya dalam konteks gerakan Islam ni kalau kita cuba cerita lebih, ha, lebih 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 lanjut lagi baca buku saya kat luarlah. Ha? Dengan IRC-nya Dengan apa Ini nak menunjukkan bagaimana ha? A, apabila ledakan kumpulan-kumpulan yang inklin Yang tak kepada Islam Balik daripada pengajian-pengajian mereka di Barat ha, Daripada UK, daripada uh, USA dan sebagainya Mereka nak juga dianggap sebagai pejuang Islam Dan setengahnya mereka nakkan ha, Kewibawaan ulama itu Mereka nak mengaji Islam ha? Jadi ini proses yang berlaku ha? Itu satu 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 proses yang baiklah. lah Cumanya ha, Kita lihat ha? lama kelamaan lama kelamaan dia berlaku apa yang ada pada hari ini apabila faktor-faktor ha, yang kita tidak dapat jelaskan atau mungkin kita boleh jelaskan secara terang mempengaruhi ha? berlakunya ha, keberantakan di antara yang dikatakan ulama dan profesional Baik, kalau kita tengok kepada satu gerakan Islam yang lebih memberikan laluan ha, kepada ulama, iaitu kalau kita ambil contohnya PAS. PAS sejak daripada awal menekankan ulama walaupun Kepimpinan ulama ini hanya bermula pada tahun 1980-an tetapi ulama merupakan peneraju. Walaupun pada satu ketika PAS pernah dipegang oleh seorang doktor ha, untuk ambil alih a, transition apa ni pemerintahan ataupun kepresidenan itu tetapi asas yang memperjuangkan PAS ini adalah ulama adalah para ulama. Ha? Dan proses untuk mengharmonikan pemecahan dikotomi di kalangan ulama pun dilakukan oleh ha? oleh PAS di mana Dr. Burhanuddin Al-Helmi pernah melakukan mengusulkan satu kongres bagaimana yang kita buat hari ini lah kot kongresnya kongres sufi Semalaya. untuk menyelesaikan masalah ha? masalah berlakunya pemecahan pemisahan di antara ulama zahir dengan ulama batin pula ha? Ulama zahir dengan ulama batin, ulama-ulama fiqh yang zahir, ha? yang duduk cerita pasal syariah, undang-undang Islam dengan ulama-ulama tasawuf. Ha? Sebab dia mengatakan bahawa ulama tasawuf ni dia tidak banyak menyumbang untuk gerakan kepartaian dan gerakan untuk membangunkan masyarakat. Dia begitu eksklusif. Jadi nak combine ini. Ha, nampak? Ha jadi dalam konteks kat sini kebangkitan ulama ulama sebagai teras Kemudiannya ulama itu diberi dukungan dengan memberikan kebenaran ataupun memberikan ruang yang luas ha, kepada golongan profesional untuk sama-sama memajukan gerakan Islam khususnya dalam konteks PAS. Tetapi kalau kita tengok kepada kumpulan-kumpulan Islam yang tidak menjadikan ulama sebagai asas yang fundamental, mereka ini mempunyai tafsiran yang agak liberal untuk memberikan laluan kepada golongan profesional sebagai ulama. Jadi berlakulah apa yang dikatakan sebagai protes Ah profesional ustaz sebab nak jadi ustaz sangat ha? cumanya hari ni bukanlah kita memandang ini sebagai satu benda yang pesimis tetapi dalam konteks Malaysia kita tak dapat lagi melihat kelahiran-kelahiran ha, mereka yang sokong protes itu yang boleh menguasai ha, ilmu ulama' ha, sebagaimana satu proses yang kalau kita lihat untuk membina seorang ulama' yang betul-betul ulama' ni bukan hanya dia ni mahir faham Islam melaksanakan tutup ajaran Islam tetapi recognition daripada ha orang ramai kepada kepada ilmu dan juga ha amalan itu merupakan satu indikator yang sangat penting. Dan kalau kita, kita, kita kalau kita ambil satu contoh, ha proses untuk melahirkan seorang ulama seperti ha seperti almarhum apa ni ni Abdul Aziz Nikmat, ha tak ramai hari ni yang kita yang sanggup yang hantar anak dia pergi ke India dengan keadaan tidak ada tahu apa-apa future. Nak jadi apa? Cuma untuk minta khasus dalam bidang ilmu agama, ilmu hadis, tetapi melahirkan satu orang ulama yang sangat berwibawa dalam konteks kealimannya dan juga dalam konteks perjuangannya. Ha, untuk untuk Islam itu satu proses yang sukar ha, untuk kita lahirkan sebenarnya. Ha, kalau kita menepati bahawa ulama mempunyai kriteria mereka yang tersendiri, tersendiri. Ha? tapi kalau kita nak buat ulama segera ataupun ulama kita nak campur dengan apa ni ha? dengan dengan profesional. Tadi apa yang berlaku pada hari inilah. Ha, sebab itu orang kadang-kadang mempertikaikan UAE, ha, Ni orang kata lah Allah Alam betul-betul ha? Dia nak lahir ulama' ke Ataupun nak lahirkan profesional Ataupun campuran yang menyebabkan Separuh masak di antara keduanya Pernah dahulu kan Dia menjadi satu i Satu isu Baik Seterusnya uh, Saya rasa Ini antara beberapa isu Seterus Last Saya pun nak berhenti dah ni Jangan takut Okay Cepat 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 Last last point mana Habislah Setakat ni ke Ada satu lagi Habislah Kalau habis kita habislah Ha? <tambah> tak ada? Dah eh? habis dah jari petik eh. Ha, ah, kalau habis antara beberapa isu saya ingat saya ialah ha? Ah, profesional ni adakah ulama ni profesional? Ulama ni kalau diikut job spec dia profesional lah. Ha? Ah? Dan ada benda saya nak habiskan di sini yang mana ulama ini yang berbeza sedikit dengan profesional, ha? Ah? yang mana job spec ini kalau kita baca ayat al-Quran wa qul a'malu fasayarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun <tip> wa ila alimil ghaib wa syahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malu <-tip> standard penilaiannya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala kembali kepada nabi nabi dah buat standard orang-orang beriman kita juga buat standard Ha? Kepada kita sama ada ulama ataupun profesional Dan yang lebih penting kamu akan dikembalikan kepada pemilik alam ha? Nyata ada alam gaib ini yang kemudian kamu akan dibalas dengan apa yang kamu buat Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Dalam surah Yasin, hendaklah kamu ikut ha, orang yang menyeru ini, ha? Orang nabi-nabi ini yang mereka ini, ha? Ittami man la yas'alukum ajran. Yang mereka ini tidak meminta kepada kamu upah. Sebut tadi profesional gaji 70 ribu kan eh? Kalau ulama' nak macam itu Mungkinlah sebab ulama' dah jadi profesor Gaji dia tinggi lah konohnya Dah Ha begitu Tetapi Yang lebih penting Dia tidak meminta upah In ajriya illa Allah ha? Upah dia Tuhan saja yang beri Dan inilah merupakan suatu penghargaan ha? Kredit kepada kita sama ada kita ni ulama Ataupun profesional yang mana semua kerja buat Kita akan dinilai Allah Subhanahu SWT ha? Yang pastinya kita akan dibalas ha? Dengan apa yang kita lakukan Saya rasa dalam penyampaian yang gopoh gapah 15 minit yang tak sempat nak buat apa ha? Dia punya poin pun hilang kat situ ha? Saya tu sajalah ha? Saya Muhammad Adan saya rasa cukup sebagai satu background Untuk kita take off dan kita melakukan perbincangan dengan baik ha? Kedepan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Jazakallah khair Prof. Uh, Badli Kena bentangkan Dalam masa yang Terlalu singkat Bang Kali ya, 15 minit Tergupagapah beliau Tapi Sangat menarik ha, uh, Di mana kita merungkai Persoalan Adakah Ulama' juga Profesional ya? Satu persoalan yang Sangat Bertepatan uh, dari segi waktu uh, Menjadi Fokus utama juga Dalam kongres kita pada hari ini Jadi tanpa melengahkan masa Kita jemput Panelis yang kedua Profesor Dr. Muhammad Khazani Abdullah untuk uh, merungkai seterusnya beberapa lagi persoalan daripada perspektif industri bangkali Ya. Yeah. Sila Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin, as-safil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi ishrh sadri wa amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih banyak Profesor Dr. Hairul, Tuan Majlis, sahabat-sahabat panelis, uh, Profesor Dr. Badli dan Datuk Raja Idris, uh, semua VIP hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Jadi menyambung satu uh, perbincangan yang saya rasa agak berat sebenarnya kalau kita nak uh, explore daripada konteks uh, akademik mahupun daripada perspektif uh, industri terhadap isu uh, Professionalism Islam dan penyesayan. Uh, persoalan utama yang nak kita jawab kali pagi ini ialah uh, antara profesional dan ulama. Sejauh mana ulama boleh diterima sebagai profesional? Kalau kita nak terima, benarkah profesional ulama adalah termasuk dalam profesional? Jadi saya akan uh, cuba bentangkan daripada kajian yang sempat dilakukan berdasarkan uh, pelbagai uh, references terhadap uh, uh, peristilahan kepada professionals dan of course perislahan kepada ulama saya cuma ambil pada apa yang telah dikaji dibentangkan tadi oleh Prof Badli. So saya fokus kepada profesional lebih lagi daripada apa yang ditunjukkan Prof Badli tadi. Selalunya apabila kita nak memahami sesuatu perkataan, maka kita kena melihat kepada dia punya etimologi dia, dia punya root word. Uh, asas kepada perkataan professional ni pada saya quite interesting bila saya membuat sedikit kajian tersebut. Dia bermula daripada Asalnya daripada Middle English uh, Daripada perkataan profess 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 ni dia nak sama macam confess Mengaku Tetapi dia berlainan sebenarnya Sebab profess ialah merujuk kepada sesuatu idea Pandangan, cadangan that Yang boleh dipertahankan dengan hujah Dia lain dengan confess Confess bermaksud mengaku yang mana yang ada konotasi negatif, iaitu sesuatu perkara yang sebelum ini tidak didedahkan, sekarang diakui dan tanpa ada hujah dan uh, uh, apa substantiation di situ. Jadi, jadi root word kepada perkataan professional ni adalah datang daripada profes. Yang menarik ni di sini, kerana root word yang sama membentuk perkataan profesor, iaitu datang daripada profes. Profesor adalah seorang individu yang boleh membuat profes me, me, uh, di dalam bidang masing-masing iaitu dia boleh memuka, mengemukakan pandangan pendapat dan boleh menyertakan hujah di atas pandangan dan pendapat yang dikemukakan oleh beliau so yang menarik lagi daripada profes dia pergi kepada profession dia pergi pada profesor dan dia pergi pada profession profession adalah kita tahu pekerjaan sesuatu usaha yang dibuat yang disertakan dengan upah dalam apa saja bentuk upah tersebut kemudian baru datang profesional dan di samping profesional of course kita ada satu lagi perkataan yang serupa yang datang daripada ruwet yang sama iaitu professionalism okay. saya nak bentangkan daripada dua aspek ni dulu professionalism dan professional lepas tu baru kita relatekan dengan uh, istilah ulama yang telah dibentangkan oleh Prof Badli tadi kemudian kita cuba gabungkan supaya mencari penyesaian di mana negara letak duduk antara profesional dan ulama kemudian sekalau ada masa saya akan cuba perjelaskan bila kita letak frasa profesional versus ulama ataupun profesional dan ulama dia ada keadaan sains yang kita boleh apply untuk menentukan menilai sama ada frasa tersebut betul ataupun tidak saya bukan ahli bahasa okay? cuma saya belajar proses sains dipanggil proses sains dan proses sains ni antara perkara yang di, dibincangkan adalah bagaimana menyusun sesuatu proses atau sesuatu kategori. Kategori kita ni profesional, ulama. Betul tak kita sebut perkataan profesional versus ulama? Ha, saya akan cuba bawa aspek itu sikit Jadi pertama kepada peristilahan tadi Jadi root word kepada profesional adalah profes Jadi di, profes bermaksud mengemukakan pandangan, pendapat dan di, disertakan dengan hujah ini ini penting untuk kita fahami kerana hujah hanya boleh ditimbulkan bagi seseorang yang mempunyai ilmu dan kemahiran. Kepakarannya ada. Baru uh, baru datang penghujahan tersebut. Seseorang yang memungkakan sesuatu perkara tanpa ada ilmu dan pengetahuan sudah tentu tidak boleh memberi hujah-hujah yang diterima maka dia tidak boleh profes maka orang yang tanpa mempunyai ilmu yang cukup dan kemahiran yang cukup maka tidak boleh sebenarnya dari segi peristilahan tersebut termasuk dalam kategori profesional ok, sebelum kita pergi lebih jauh tentang ahli profesional saya nak sebut tentang professionalism professionalism because professional kerana professional adalah mereka yang mengamalkan professionalism apa itu professionalism? professionalism adalah satu ism yang berkait kepada keadaan berfikir, yang membina sikap dan mentaliti. Jadi profesionalisme ialah sikap, mentaliti yang adil dan telus dan jujur dengan ilmu dan kemahiran yang ada dalam membuat sesuatu keputusan atau tindakan. Jadi profesionalisme merujuk kepada sikap. Bila merujuk kepada sikap, kita kena faham bahawa dia tidak merujuk kepada bidang. Sebab selalu bila kita bincang profesional dan professionalism, kita akan kaitkan bidang-bidang tadi. Kita sebutkan engineer, arkitek, lawyer, dok dok doktor perubatan dan sebagainya. Dan bidang perspektif bidang ini... Me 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 menyempitkan skop kita terhadap profesionalism sehingga mereka yang tidak ada dalam bidang-bidang tersebut dilihat sebagai bukan profesional iaitu bukan mereka yang mengamalkan sikap profesionalism itu satu perkara pertama yang kita kena jelas bahawa profesionalism adalah about sikap mentality dia bukan bidang dan ini sekaligus nanti bila kita bawa dia akan cuba menyelesaikan masalah bidang agama yang disebutkan tadi Ya. Jadi profesionalism adalah sikap. Maka sesiapa sahaja yang bersikap jujur, adil dan telus di atas ilmu yang ada pada dia dalam dia membuat keputusan dan tindakan, maka dia telah mengamalkan sikap profesionalism, maka dia adalah seorang profesional regardless of bidang dia, apa saja bidang dia. Tapi di situ nampak yang menjadi inti pati utama dalam profesionalism ini ialah sikap, yang kedua ilmu. Sikap ilmu. Dan bila melihat kepada keperluan ilmu dalam bersikap professionalism tadi, maka kat sinilah wujud technical definition ataupun legal definition yang yang kita yang setengahnya duduk dalam pelbagai anda ada semak beberapa uh, apa nama ni professions act. Anda ingat ada professional act akta profesional tak ada untuk merujuk bagaimana negara mengistilahkan profesional tetapi dia tidak ada profesional eh dia cuma ada professions act dan pelbagai profession profession terbaru yang cuba dimohon untuk dapatkan akta dia sendiri ialah dalam bidang komunikasi mass communications nak nak jadi profes nak nak jadi di di salah satu bidang profesional okey kenapa wujud legal definition ni kerana nak menjelaskan apa maksud ilmu yang ada pada orang-orang yang bersikap dengan sikap profesionalisme tadi. Dua aspek utama dia iaitu sikap yang telus, jujur dan adil dengan ilmu, yang kedua of course ilmu itu sendiri. Jadi soalannya bagaimana nak menilai keilmuan tahap keilmuan seseorang yang dikatakan profesional. Maka di situ Ba dibuatlah pelbagai kaedah, pelbagai prosedur, pelbagai sistem dalam bidang masing-masing untuk menentu ukurkan bagi tahap keilmuan dan kemahiran yang ada pada seseorang yang mana apabila tahap tersebut dicapai dalam bidang masing-masing barulah diiktiraf oleh otoriti dalam bidang masing-masing sebagai seorang profesional. Ini adalah legal terminology, technical terminology. Tapi saya lebih mahu pergi kepada Terminologi umum yang asal tadi itu iaitu berkait dengan sikap dan ilmu yang diiktiraf tidak semestinya mengikut uh, bidang dan otoriti bidang tertentu. Okey. Jadi saya ulang balik professionals adalah mereka yang bersifat dengan sifat professionalism. Sifat prof sikap professionalism ni tidak ber bergantung kepada bidang, dia adalah sikap seseorang iaitu yang adil, teluh dan jujur dalam ilmu berdasar pada ilmu dia. Maksudnya, kalau dia ilmu sekian banyak, dia tahu benda tu dia tak tahu banyak contohnya, tapi dia cuba claim as if dia tahu, maka dia tidak bersikap jujur dan adil dengan ilmu dia. Jadi dia tidak bersikap profesional walaupun nama dia ada IR kat depan. Ataupun ada apa saja, kalau sikap tu sik tidak profesional maknanya mana dia bukan profesional semasa hal tersebut ataupun seorang profesor yang boleh profes bidang dia tetapi menggunakan bidang dia tersebut untuk dalam menggunakan ilmu dia tersebut untuk membuat kesimpulan kesimpulan yang tidak adil yang tidak benar untuk mencapai sesuatu objektif dia yang tertentu maka dia juga tidak bersikap profesional profesionalism tidak ada pada dia semasa itu jadi profesional dalam erti kata mereka yang mengamalkan profesionalism tadi itu dia akan berubah dia tidak kekal sifat dia pada seseorang Mungkin dari segi legal, dia kekal Dia dapat lepas peperiksaan uh, accounting tertentu Contohnya ataupun engineering bidang tertentu Dia lepas examination yang dikeluarkan oleh Badan ataupun association dalam bidang tersebut Maka dia professional, dia dapat carry dia punya title professional Itu kekal, selagi mana dia punya peperiksaan tu valid Ada validity dia tu Tetapi dari segi sikap, dari segi sifat sebenar seorang professional Dia berubah-ubah kalau dia tidak bersikap adil dengan ilmu dia, dia berkata sesuatu yang dia tidak tahu ataupun dia klaim sesuatu yang dia tidak tepat, conclusion yang tidak cukup kuat untuk dia membuat sesuatu keputusan, tiba-tiba dia buat keputusannya, maka dia tidak bersifat profesional. Oleh kerana mereka bersifat profesional ini adil dan jujur dengan ilmunya, maka dia kaitkan kerja-kerja profesional ni dengan hasil kerja yang berkualiti tinggi. Suasana kerja yang cekap, Tepat pada masanya Dan uh, apa nama ni Dengan uh, satu lagi bila disebut professional Dia Dia berlawan dengan Emotional Sesuatu kerja yang dilakukan oleh seseorang Yang bersifat professional tadi ini Ialah akan menghasilkan kualiti kerja yang tinggi Cara kerja yang Yang structure, yang telus Yang sistematik Dan yang tidak dipengaruhi oleh emosi Okay sepanjang saya spend masa untuk professionalism dan professional dan sekaligus kita pergi kepada ulama mana nak letak ulama dalam konteks uh, apa nama definisi pentakrifan yang telah dibuat tadi ulama seperti yang jelaskan oleh Prof Badli tadi ialah mereka yang mahir yang punyai ilmu dan kemahiran dalam bidang yang tertentu iaitu bidang agama dalam perspektif yang diambil daripada Quran dan hadis tadi. Okay. Nah, kalau kita tepikan dulu perspektif Quran dan Hadis, kita melihat hanya dari sudut bahasa secara umum untuk difahami sama oleh mereka yang tidak beragama Islam. Contohnya, maka ulama adalah mereka yang mempunyai ilmu dan kemahiran dalam bidang tertentu. Jadi, dalam perspektif tersebut, maka akan ada ulama dalam sains, ulama dalam teknologi, ulama dalam kedoktoran, ulama dalam apa-apa saja. Yaitu mereka-mereka jamak Iaitu mereka-mereka yang mem mempunyai ilmu dan kemahiran dalam bidang tertentu. Dan ada ulama dalam bidang agama. Tapi bila kita apply perspektif Quran dan hadis, maka ada di sana beberapa specifications ataupun job spec yang Prof. Badili sebut tadi yang tidak ada pada orang lain. Jadi, ulama dalam konotasi kita hari ini, saya cadangkan dalam kongres hari ini, ialah ulama Mengikut perspektif Quran dan hadis Kerana for, untuk semua kegunaan Atau for all practical purposes and intents Ulama' yang dimaksudkan oleh siapa saja Adalah ulama' dalam bidang agama bukan ulama bila sebut ulama ni orang tak orang tak masukkan dalam bidang-bidang lain walaupun dari segi bahasa boleh tapi dari segi untuk praktikal kerja penggunaan harian dan sebagainya maka ulama tu adalah dalam bidang agama jadi kalau kita compare istilah ulama yang Prof Badi sebutkan tadi dengan istilah profesional yang anda sebutkan tadi yang saya sebutkan tadi maka ulama telah memenuhi kriteria profesional tadi iaitu dia bersikap dengan adil ini ulama' yang amanah lah yang kita sebut ni. Okay? Ulama' yang bersikap adil dan telus dan jujur. Dengan, dan dia mempunyai kemahiran ilmu dan kemahiran dalam bidang tertentu. Apa bidang tertentu tu? Bidang agama. Dan bidang itu bidang yang well defined. Yang definite. Yang ada di definisi dia sendiri. Yang tidak bercampur aduk dan blur begitu. Maka sudah tentu, berdasarkan dua definisi tersebut, ulama' boleh dan layak dan berhak berada sebagai salah satu bidang profesional sebagai salah salah satu ahli profesional jadi kita ada kalau letak kita susun kat atas tu profesional kat atas tu ada tak saya rasa saya ada letak sebelum ni lagi ah ha. kalau tengok yang ini tapi tak tak nampak saya rasa ni atas tu professionalism kemudian bawah tu saya letak bidang bidang kejuruteraan bidang reka bentuk bentuk bangunan, pekaunan, bidang agama salah satu kat situ, bidang perubatan dan bidang perundangan dan lain-lain bidang. Jadi mana-mana ahli yang mempunyai mana-mana individu yang mempunyai ilmu dalam mana-mana bidang tersebut, dan mengamalkan sikap profesionalisme di atas, maka dia layak dipanggil profesional dan ada gelaran tertentu. Contohnya dalam bidang kejuruteraan dia panggil ingenious, I.R. Engineers adalah gelaran bagi professionals dalam bidang kejuruteraan dan dalam bidang uh, uh, reka bentuk bangunan arkitek dalam bentuk perakaunan accountant dalam, dalam agama maka dipanggil ulama. Jadi sini jelas saya cuba establish bahawa ulama adalah mereka yang mempunyai ilmu kemahiran dalam bidang agama. Uh, yang dan mereka yang bersifat dengan bersikap dengan sikap professionalism iaitu jujur dan adil dengan ilmunya dan ulama-ulama yang bersikap tersebut mereka adalah professionals. Jadi dengan itu dengan sendirinya statement ulama professional versus ulama frasa tersebut menjadi tidak valid. Nah kalau kita apply uh, proses sciences yang saya sebutkan tadi kita macam kita susun kategori lelaki uh, uh, lelaki perempuan contohnya valid boleh letak pada level yang sama tapi kalau kita tak lelaki perempuan tua kanak-kanak dalam level yang sama maka penyusunan kategori itu tidak tidak betul kerana bawah lelaki sepatutnya yang tua kanak-kanak itu berada di bawah lelaki dan di bawah wanita dia tidak boleh ada sama level faham tak sebab dia akan dia akan, dia ada cross dia ada redundancy kat situ, dia tak boleh. Begitu juga ulama' dan profesional. Jadi siapa saja yang meletakkan ulama' dan profesional versus profesional ataupun dan profesional pada satu aras, maka sebenarnya dari segi bahasa dia telah silap, dari segi istilah telah silap, dan dari segi apa nama ni, proses sains juga telah silap. Akhirnya saya nak ambil masa sikit uh, untuk penyelesaian Islam. Ada satu lagi point saya nak sentuh, beza antara leadership dan management uh, uh, Sebab saya tengok macam ada kekeluaran sekarang ni, terutama dalam, kita dalam PAS ni uh, Dekat dengan pemilihan dan sebagainya, kita nak pilih apa? Kita nak pilih leaders ke, kita nak pilih managers? Kita kena jelas, kadang-kadang kita letak kriteria managers pada leaders Dan kita letak kriteria leaders pada managers jadi ini kena jelas sebab apa yang nak dipilih. Jadi sekaligus akan menjawab ken, siapa yang patut duduk di atas sebagai leadership, top leadership. Pada saya secara jelas tak dan masa nak cerita ulama. Kerana ulama memimpin, ulama untuk PAS. Kerana PAS adalah sebuah organisasi Islam, sebuah jemaah Islam, maka orang yang paling layak untuk memimpin sebuah jemaah Islam, gerakan Islam ialah mereka yang paling memahami, yang mempunyai ilmu dan kemahiran dalam prinsip-prinsip dasar-dasar yang menjadi pegangan kepada Uh, uh, organisasi tersebut Kalau dia sebuah organisasi lain Kejuruteraan sebagainya, mereka yang berada Profesional dalam bidang kejuruteraan Jadi dalam sebuah organisasi Islam Seperti PAS, maka dia kena profesional Dalam bidang agama yang memahami dia bu Kita bukan bercakap soal Solat, puasa, ibadah tersebut Tapi soal gerakan sebuah Organisasi yang mempunyai Dasar-dasarnya yang perlu difahami Yaitu Al-Quran, Hadis, Ijma' dan Qiyas Yang boleh diperjelaskan oleh Pemimpin tadi itu dalam konteks semasa dan gerakan dalam masyarakat yang pelbagai cabaran ini. Maka siapakah yang boleh mempunyai otoriti untuk mengeluarkan pendapat yang profes dalam bidang tadi itu selain daripada ulama sebagai pemimpin kepada sebuah gerakan Islam. Kalau PAS ini bukan sebuah gerakan Islam, parti politik biasa, maka terserahlah. Tapi oleh kerana kita gerakan Islam, maka tidak dapat tidak. Berasaskan kepada definisi ulama, seorang yang profess dalam bidang, seorang profesional yang boleh profess dalam bidang dia, maka dia patutnya duduk di atas. Dan kita memilih leadership. Kita lebih daripada kita memilih manager. Saya tak ada masa banyak situ, cuma nak sentuh beberapa poin berkenaan dengan pensyayang Islam. Sekarang itu salah satu konten utama kongres ini. Sudah tiba masanya untuk kita professionals dalam pelbagai bidang yang sudah tentu menggabungkan dalam situ ulama professionals untuk untuk berani ke hadapan ke dalam mengemukakan kita punya views pandangan kepada masyarakat kita profess kita punya pandangan tersebut dengan hujah-hujahnya bahawa sudah sampai masa untuk memberi peluang kepada Islam untuk membawa penyelesaian ke dalam masyarakat cuma challenge cabarannya bagaimana nak menukar pelbagai falsafah dan prinsip yang ada dalam Quran dan hadis dalam Islam itu ke dalam bentuk pelaksanaan. Di situ kelemahan kita yang memerlukan kepada sumbangan profesional dalam pelbagai bidang untuk mengubah daripada prinsip-prinsip kepada bentuk pelaksanaan. Satu contoh prinsip yang paling ringkas kita dalam surah As-Saff kita selalu baca kabara maktan indallahi an taqulu ma la tafalun. Besarlah kemukaan di sisi Allah bagi mereka yang mengatakan sesuatu yang tidak yang mereka perbuatkan. Kalau ini sebuah prinsip mengatakan sesuatu yang tidak diperbuatkan. Tapi bagaimana kita mengeluarkan prinsip ni ke dalam bentuk yang boleh memberi manfaat secara langsung kepada masyarakat. Dan kita lihat dalam sistem kualiti contohnya di antara prinsip dalam documentation kualiti tu dia kata uh, apa namanya you bit uh, apa? biết tahu apa yang you nak buat dan buktikan yang you telah buat seperti mana yang you biết tahu. Maknanya buat apa yang dikata. Faham tak? Itu menjadi asas prinsip kepada documentation dalam sistem quality. Orang lain buat. Dan banyak dan satu lagi saya nak bagi contoh macam prinsip uh, zuhud. Zuhud dilihat hanya dalam konteks syahsiah ataupun akhlak seseorang dan dilihat dalam konotasi agama yang begitu sempit sehingga kepentingan zuhud itu tidak mampu dikeluarkan daripada masjid daripada lingkungan orang-orang agama. Padahal zuhud boleh menjadi satu instrumen ekonomi yang sangat ampuh yang sangat penting. Sebab zuhud menjadikan seseorang manusia itu mengurangkan dia punya kehendak. Jadi apa yang dia perolehi mudah saja menjadi lebihan kepada apa yang dia ada. Bila lebihan maka kita akan keluarkan dalam bentuk sumbangan, derma, hadiah dan sebagainya dan ini akan dapat menjadi asas untuk menyelamatkan manusia dari sudut ekonomi. Jadi kaitkan zuhud dengan ekonomi. Itu perspektif-perspektif yang saya cuba bawa nak menggambarkan banyaknya di sana penyesaian-penyesaian yang boleh dibawa oleh Islam dan memerlukan kepada sumbangan semua professionals iaitu dalam pelbagai bidang termasuk ulama. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Uh. Prof Hazani terus uh, membincangkan merungkai persoalan eh uh, bagaimana profesional uh, tidak seharusnya diletakkan sebagai versus ulama eh kerana kita bincang pada hari ini bagaimana ulama itu sendiri mempunyai banyak ciri-ciri professionalism eh? yang seharusnya diletakkan uh, sebaris dengan engineer sebaris dengan uh, arkitek dan sebagainya dalam bidang-bidang profesional yang lain jadi tanpa membuang masa, mari kita berjumpa uh, panelis kita yang ketiga yang mulia Raja Datuk Idris bin Raja Kamaluddin untuk terus uh, merungkai beberapa lagi persoalan yang kita bincangkan pada pagi ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu, wassalatu wassalamu al'asyrafil amiy muslimin sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi Terima kasih kepada pengurusi majlis, moderator kepada Tuan-tuan dan puan-puan Para hadirin sekalian Kepada Pembentang-pembentang kertas kerja pada hari ini Dan juga pengulas-pengulas Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Setelah Profesor Dr. Badli memberi ulasan yang panjang lebar berkaitan dengan pengertian ulama' dan juga Profesor Dr. Khazani memberi ulasan beliau berkaitan dengan pengertian profesional saya telah diminta untuk memberi beberapa ulasan berkaitan dengan gabungan ulama dan juga profesional di dalam bidang korporat saya telah diberitahu untuk membuat itu dalam masa 15 minit tetapi pengalaman saya bersama dengan ulama di dalam bidang korporat adalah 35 tahun. Jadi kena diulas dalam 15 minit. Insya-Allah saya akan cuba. Jadi pengalaman saya pada awal lagi ialah tengah ulama ialah di dalam TDM Berhad. Yaitu semasa pas memerintah di Terengganu dan saya telah diminta untuk mengambil alih pimpinan di TDM Berhad. Dan pada masa itu, pengerusinya ialah almarhum yang berhormat Ustaz Harun Taib, iaitu pada masa itu tak silap ialah ketua Dewan Ulama PAS. Dan atas permintaan beliau dan juga pada masa itu, yang mak berhormat Datuk Menteri Besar, iaitu Tuan Guru Haji Abdul Hadi saya telah diminta untuk memimpin TDM Berhad. Dan di dalam TDM Berhad pengurusinya adalah ulama iaitu Ustaz Arun Taib dan pemimpin pengurusan adalah saya sendiri dan pengurusan adalah semuanya terdiri daripada profesional daripada sistem kewangan daripada bank daripada lawyer dan sebagainya dan di lembaga pengarah ialah daripada pakar-pakar runding yang kami lantik dalam bidang-bidang mereka yang tertentu dan berdasarkan kepada pengerusi kita pada masa itu perbankan Islam pun tidak diterima kerana didapati perbankan Islam di Malaysia masih menggunakan kaedah time value of money. Jadi kami telah diminta untuk mencari kaedah-kaedah sistem kewangan yang berdasarkan dan berasaskan sistem Islam, iaitu sistem muamalat Islam. Jadi kami tidak dibenarkan untuk mengambil apa-apa pinjaman daripada bank-bank di Malaysia lebih-lebih lagi bank yang bukan bank Islam iaitu conventional jadi beliau telah meminta untuk kami meneliti satu sistem jual beli yang disebut dengan nama Assalam iaitu kontrak jual beli menggunakan kaedah Assalam yang telah pun diguna di Madinah sebelum Rasulullah SAW berhijrah ke sana dan apabila baginda dapati bahawa sistem itu boleh diguna dan ada ciri-ciri keislamannya ianya telah dibenarkan untuk diguna kami juga cuba untuk menggunakan suku Al-Ijarah pada tahun 2000 dan sekiranya kami berjaya pada masa itu kami adalah Institusi ataupun syarikat korporat yang pertama yang akan menggunakan sukuk alijarah Tapi malangnya tak berjaya kerana sukuk alijarah pada masa itu tidak dikenal lagi di Malaysia Dan kami terpaksa menggunakan uh, syarikat yang berpusat di Dubai Iaitu Amanah Finance di bawah HSBC Dan tidak dibenarkan oleh bank negara pada masa itu kami tak tentu sama ada tak dibenarkan kerana suku Al-Jijarah masih belum ada di Malaysia ataupun kerana kami dipunyai oleh Kerajaan Negeri Tengah Allahu Alam. Tapi dalam pada masa yang sama, dalam masa empat tahun yang singkat itu, kami telah dapat pun menyelesaikan semua pinjaman-pinjaman yang lebih kurang berjumlah 160 juta pada masa itu dan juga hutang-hutang pembekal kami dengan menggunakan sistem asalam dan juga debt to equity conversion. Jadi akhirnya selepas pemilihan raya tahun 2004, selepas kami memberi balik syarikat itu kepada Barisan Nasional, syarikat itu tidak ada satu sen pinjaman. Sama ada dengan bank ataupun dengan pembekal. Dalam masa 4 tahun tanpa mengambil pinjaman daripada bank. Dan keduanya pengalaman saya di korporat ialah sekarang ini di kumpulan Transang Selangor Berhad. Dan itu pun saya dipanggil balik untuk berkhidmat selepas kerajaan negeri di Selangor telah berpindah daripada Barisan Nasional kepada Pakatan Rakyat. Dan dah masuk 4 tahun saya berada di sana dan walaupun pengerusi kami iaitu saya bukan seorang ulama lagi seperti Ustaz Harun Taib dulu beliau pun dah tak ada lagi tetapi kami masih menggunakan kaedah-kaedah yang telah dibawa dan diajar oleh beliau daripada TDM ke kumpulan Peransang juga kami adakan Jabatan Agama Islam di Peransang kami Menggalakkan solat jemaah dua kali sehari Kerana Zohor dan Asar sajalah Jangan, jangan ingat kita kata jangan semangat lima kali Cuma dua kali kami ada di pejabatlah Zohor dan Asar Solat duha digalakkan uh, Supaya dikerjakan setiap pagi Dan mana-mana ketua bahagian ketua jabatan Tidak boleh menghalang sesiapa yang Tidak semangat duha kita kata tak kira dua rakaat, empat rakaat, enam, lapan ke berapa dia nak buat itu terpulang pada dia. Berapa panjang dia nak wirid it, itu terpulang pada dia. Kami tak hadkan. Tazkira bulanan dibuat pada hari Jumaat di Ibu Pejabat dan hari-hari lain di semua lokasi kami. Kami adakan juga usrah pengurusan, pengurusan tinggi tiap-tiap bulan. Qiyamulail pula dibuat, diadakan dua bulan sekali. Dan pada kami... Tidak bermakna Kerana ulama' bukan pengurusi Dan pengurusi bukan ulama' Bolehlah dilaksanakan sistem barat Ataupun sistem yang lebih liberal Pada pandangan kami, kami mestilah masih menggunakan Sistem-sistem dan juga kaedah-kaedah Yang bercirikan Islam Di dunia korporat, kita banyak menggunakan buku-buku pengurusan sama ada dalam bahasa Melayu kita ataupun dalam bahasa Inggeris tetapi saya lebih suka membaca buku-buku pengurusan tetapi malangnya hanya terdapat pada masa ini dalam bahasa Inggeris seperti kalau boleh nampak di sana satu buku yang saya gunakan untuk usrah bulanan di pejabat ialah buku Secrets of Leadership dan Influence. Dan kalau ditengok sebelah kiri itu seperti buku pengurusan biasa saja. Secrets of Leadership and Influence. Tapi kalau tengok mungkin tak dapat baca situ yang tempat yang orange tu apa yang tertulis situ ialah the highest levels of leadership technique and the strongest way of influence from the biography of the greatest leader Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi mana itu buku tu walaupun pada seperti mereka selalu kata do not judge a book by its cover kalau tengok cover dia secrets of leadership and influence seperti buku pengurusan biasa saja tetapi adalah berdasarkan kepada biografi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi buku-buku seperti ini dan buku yang keduanya ialah The Principles of Leadership. Dan ini pun kalau tengok yang di dalam star dekat situ. Perkataan di situ ialah in the light of Islamic heritage and American experience. Bermakna itu mereka menggunakan Islam di dalam pengurusan di Amerika. Dan ini adalah pengalaman-pengalaman yang mereka bukukan Dan yang ketiganya Ialah buku Yang bertajuk lebih uh, spesifik lah Iaitu The Leadership of Muhammad Buku yang ketiga yang belah uh, kanan The Leadership of Muhammad Dan sini disebut On a Journey The Leader of a People Is Their Servant Bermakna pemimpin itu adalah seorang servant kepada mereka yang dipimpinni ataupun kepada pengikut-pengikut mereka. Tapi maksud saya bukanlah untuk nak menjual buku-buku ini, tetapi adalah memberitahu bahawa pengurusan boleh digunakan daripada tulisan-tulisan ulama dan juga daripada pengalaman-pengalaman dan ajaran-ajaran daripada baginda sendiri sallallahu alaihi wasallam dan tak semestinya datangnya pada portal skolar dan sebagainya. Jadi pada saya saya lebih suka membaca, mencari dan membaca buku-buku seperti begini tetapi seperti saya sebut malangnya kebanyakannya adalah di dalam bahasa Inggeris dan saya tak pernah jumpa lagi lah dalam bahasa Melayu kita slide kemudian dan juga kita di dalam bidang korporat selalu menggunakan konsep-konsep pengurusan daripada barat padahal di dalam sistem Islam banyak konsep-konsep yang telah ada lebih daripada 1400 tahun tetapi kita tak mau gunakan kita guna istilah seperti time management tidak ke dalam Islam dah memang ada time management yang diajar berkali-kali oleh semua ulama. Waktu solat, waktu puasa, waktu berbuka, waktu id, waktu haji, kepentingan masa, semua telah diajar. Ini semua adalah ciri-ciri time management. Tetapi tidak, kita beli buku berjilid-jilid daripada penulis daripada barat untuk memahami time management. Kemudiannya corporate social responsibility, CSR, boleh kata semua syarikat di seluruh dunia sekarang ni mesti adakan polisi corporate social responsibility CSR tidak ke dalam Islam kita dah memang mengalaman dah memang mengamalkan sistem CSR kita ada sistem zakat sistem wakaf derma kita menjaga keluarga terdekat dan jiran kita menjaga mereka yang sakit dan tua kenapa kita kena guna CSR Kenapa tidak gunakan sistem zakat, wakaf dan sebagainya Kemudian kita adakan corporate governance Di bursa sekarang ni kalau tak ikut corporate governance kena saman Ada yang kena saman sampai 5 juta Tetapi tidak ke kita bila nak menjual beli kita kena kita terpaksa memberitahu Apakah kecacatan pada barangan yang nak dijual Tidakkah kita mesti berintegriti tinggi tidak ke dalam Islam tiada rasuah atau lebih tepat tidakkah rasuah diharamkan kerana masih ramai orang Islam yang mengamalkan rasuah tetapi rasuah sebenarnya diharamkan dan ini adalah sebahagian daripada corporate governance financial systems dan konsep kita ambil semua daripada barat juga padahal seperti saya sebut tadi kita ada sistem asalam as kita ada sistem suku musyarakah, mudarabah, ijarah, banyak lagi. Walhal wakaf dan zakat juga adalah daripada sistem kewangan Islam tersendiri. Work ethics. Tiap-tiap syarikat akan uh, menekankan work ethics. Uh, Perdana Menteri dulu, Tun Dr. Mahathir, Look East Policy. Suruh kita ikut apa orang Jepun buat. Orang Jepun tak semayang. Kita ikut dia. Nak buat apa kita ikut dia kita ada work ethic sendiri. Work ethic sendiri kita supaya tidak mencuri tulang, uh, tidak membeza kita membezakan antara hak syarikat dan juga hak uh, sendiri. Saya ingat semasa saya pergi ke Brunei, Brunei adalah sekarang ni ingin uh, mengadakan undang-undang syariah. Saya pergi sana dan seorang daripada menteri mengajak saya makan malam. Saya kata okey, dia jemput saya di hotel. Dan dia pakai kereta sendiri Dan dia bawa sendiri Menteri di Brunei dia, Saya tanya dia Tak ada driver ke? Eh dia kata kita nak pergi private dinner Ini bukan hal kerajaan dia kata Macam mana saya nak pakai driver kerajaan? Macam mana saya nak pakai kereta kerajaan? Termalu saya Dia seorang menteri di Brunei Tetapi Dia rasa hak kerajaan dengan hak dia adalah berbeza dan kalau dia nak pergi private dinner dengan saya tak ada berkaitan langsung dengan hal kerajaan dia tidak boleh menggunakan hak-hak kerajaan iaitu kereta, driver dan sebagainya. Dan kita juga ada cara bagaimana kita boleh berinteraksi antara lelaki dan perempuan dan kenapa kita kena ikut work ethics daripada barat yang tidak membezakan Social networking. Sekarang ni semua orang social networking. Facebook. Apa lagi? Instagram. Whatsapp. Saya satu tu pun tak ada. Orang, dia kata kenapa tak mari? Saya kata kenapa? Dia kata saya ada Whatsapp. Saya kata saya tak ada Whatsapp. Instagram tak ada. Facebook tak ada. Twitter ada lah untuk mengikut orang lain punya hal di Twitter. Itu je. Pada saya, kita nak social networking, kita boleh buat di masjid. Kita ada usrah yang diadakan. Sekarang ni kalau kita pergi ke restoran, kita tengok suami, isteri, kadang-kadang orang gaji dia sekali, dua orang anak, semua duduk, tiap -tiap dia duduk ambil menu dan order semuanya dengan dia punya device. Tak tahulah apa dia buat. Kadang-kadang isteri saya kata mungkin dia tengah WhatsApp each other kot. Dia kata you order apa tadi? Ah, nasi goreng, you order apa? Jadi mungkin dia tengah WhatsApp antara dia pun kita tak tahu. Jadi pada saya social networking tu ada ciri-cirinya di dalam Islam. Kita boleh adakan usrah lebih-lebih uh, formal ataupun lebih uh, face to face. Uh, kita ada Eid kita sendiri hari kebesaran. Kita boleh buat akikah korban dan sebagainya. Lepas itu, banyak yang ditekankan ialah dari segi reading habits dan juga memory brain development macam-macam sekolah macam-macam institut mengajar budak-budak umur 2 tahun macam mana nak membaca macam mana nak menghafal dan sebagainya. Tidakkah kita diajar oleh ulama membaca al-Quran, menghafal surah-surah, menghafal doa-doa dan juga menghafal Quran, menghafal uh, hadis dan juga membaca surah berkali-kali dalam solat. Kenapa kita kena menghantar budak-budak uh, ke tak kira lah ke mana sekolah-sekolah untuk belajar memory development dan sebagainya nah akhirnya banyak lagi tapi dalam poin saya akhirnya lah nak exercise dan juga hygiene sekarang ni dia orang kata untuk healthy living kena exercise selagi ada dia sebut semuanya cancer causing mikrofon ni pun dia kata cancer causing juga selagi ada semuanya jadi macam-macam exercise yang disuruh buat ada yang terlentang, ada yang terdiri, macam-macam lah. Tetapi tidakkah kita memang dari segi hygiene dan juga exercise dan memang kita buat tiap-tiap hari, berbuduk tu tidakkah itu satu daripada cara membersihkan badan kita, memotong kuku, rambut dan sebagainya, makanan kita yang halal, halal dan juga uh, toiban, uh, pergerakan kita semasa solat, dan ada juga yang sebut berpuasa boleh menjaga berat badan. Jadi, ada yang kata puasa sunat tiap-tiap hari Senin, hari Khamis dan sebagainya untuk menjaga badan. Tak kira lah asalkan dia puasa, tak kira lah dia nak puasa kerana dia nak puasa sunat kerana dia nak puasa nak jaga uh, bad berat badan dia. Itu terpelang pada dia. Ikut saya ni, time saya dah lebih 3 minit. Betulkah? 2 minit lagi. Okey. Jadi, satu lagi point. Uh, sebenarnya, slide saya dah habis. Itu yang saya tanya time tadi. Kerana pada saya dalam dunia korporat ni kita terlalu bergantung kepada uh, tafsiran dan juga tak uh, takrifan daripada barat. Sebagai contoh tadi kami berbincang di belakang sana dua perkataan yang diguna kerap kali oleh media masa ialah fundamentalis dan juga ekstremis. Dan tiap Tiap-tiap perkataan ni fundamentalist dan ekstremis dikaitkan dengan teroris. Tetapi saya berani berdiri di sini dan saya berani kata saya seorang fundamentalist dan saya seorang ekstremis. Tetapi saya bukan seorang teroris. Tetapi kita biarkan Barat menggunakan perkataan fundamentalist iaitu apakah maksud fundamentalist? Fundamentalist adalah seorang yang mengikut fundamental ataupun asas-asas. Jadi saya insyaAllah adalah seorang fundamentalist di dalam Islam. Kerana saya mengikut asas-asas Islam Iaitu rukun Islam, rukun iman dan sebagainya Jadi saya ikut Cara solat Puasa, haji dan sebagainya Jadi adakah saya ini teroris? Saya bukan teroris Tetapi kita benarkan barat untuk mengata Fundamentalist Fundamentalist in Syria sebagai contoh dia kata Maksud dia teroris Kalau teroris sebutlah teroris Dan kemudiannya dia kata ekstremis di Pakistan, ekstremis di Bangladesh. Eh, mungkin juga ekstremis di Malaysia. InsyaAllah saya boleh kata saya seorang ekstremis. Kenapa? Saya bukan mengikut hanya asas-asas Islam. Iaitu uh, semua yang wajib. InsyaAllah saya puasa sunat. Saya buat umrah. Saya buat solat sunat. Jadi saya buat lebih daripada asas. Mana itu saya ekstrem di dalam Islam. Kalau saya ekstrem dalam Islam, maknanya itu saya ekstremis. Tetapi saya bukan seorang teroris. Jadi kita mengambil... Terminologi dan tarifan daripada Barat Dan kita merasa bahawa kita terkongkong Tetapi Islam sebenarnya ada semua tu. Seperti saya sebut CSR kita ada Work ethic kita ada Corporate governance Semua kita ada Tetapi kita lebih suka mengambil daripada Barat Jadi saya rasa Ulama-ulama kita telah pun mengajar kita Macam mana kita menggunakan Kaedah-kaedah uh, dan juga Cara-cara uh, Yang terdapat di dalam Islam Untuk mengendalikan syarikat-syarikat dan juga korporat-korporat uh, di uh, Malaysia. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Jazakallah khair yang mulia Raja Datuk Idris kerana berkongsi dengan kita pengalaman 35 tahun